Aduh. Assalamualaikum, Pak Pau. Tuh. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Oh iya, pinter. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Pau. Pak Pau. Katanya. Pak, ada tamu. Pak Pau. Wow. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Wis pinter. Assalamualaikum gitu. Oh iya pinter. Pak, ada tamu. Wow. Terus. Wow. Assalamualaikum. Oh iya pinter. Pak Pau. Pak Pau. Terus. Pak Pau. Terus. Wak wow. Assalamualaikum. Oh iya, pintar benar. Assalamualaikum. Wak. Wish. Wow, keren. Wow. Terus. Papau. Assalamualaikum. Kan, pintar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Pau. Burung pinter ya kayak gitu guys. Assalamualaikum. Terus. Tro. Pak Pau. Tro. Wow. Tro. Pak Pau. Pak Pau. Wow. Wow. Wow.